Rini saya nama demo untuk macam mana nak adjust dia punya seat belt lah. Ramai orang confused, dia kata saya tak boleh nak adjust dia punya seat belt lah. So terlalu ketat lah macam tu kan. So saya nak ajar untuk paling senang punya cara. Awak boleh tengok kan, normally car seat ada dua type punya. Satu ialah seat belt yang jenis yang dia punya sponge tu dia boleh adjust punya. Satu ialah yang jenis yang tak boleh nak adjust, dia memang sudah ikat punya. Okay. So kalau nak adjust seat belt dia, kena mau picture ni. Normally dia setiap kasih dia memang ada dalam sekira. Kena picture ni, lepas tu yang ni pegang, ini tarik ke bawah. Nak longgarkan dia punya seat belt lah. Okay. So kalau nak ketatkan balik, dia boleh tarik je. Okay. So normally kalau nak pasang seat belt dia, kena mau letakkan sekali. Lepas tu baru boleh cocok ni. Okay. So banyak orang dia kata terlalu ketat. Kadang-kadang dia akan, okay, saya nak tunjuk, benda ni akan tersangkut salah satu tempat lah. So bila tarik dia memang tak boleh. So belakang pun boleh tengok juga, ini yang seat belt yang boleh adjust ni. Okay. So kalau nak ketat, just tarik je. Kalau nak longgarkan, picit ni, pegang sini, tarik ke bawah. Okay. Okay, ini satu type of car seat, dah siap. Okay. Ada lagi satu jenis ialah dia punya sponge dia memang tak boleh nak adjust. Okey, banyak orang salah buat sebab dia orang picih ni juga, tapi dia pegang sini tarik. So memang tak boleh nak adjust seat belt. So apa yang cara yang betul ialah awak picih dulu, lepas tu pegang sini. Jangan pegang atas. Pegang ke bawah, lepas tu tarik ke bawah macam ni. Dia dua-dua sekali. Ha? Kalau nak ketatkan balik, just tarik aja. Okey, kenapa benda ni tak boleh adjust? Kalau awak nak adjust memang boleh. Awak boleh pusing ke belakang. Awak boleh tengok dekat sini ada ikat ini benda ni. Kalau awak cabut dari sini, awak keluarkan dari sini ni safety belt dia, dia memang yang alas ni dia memang boleh adjust lah. Okay, so ni ada dua type. Kalau nak awak naik adjust, memang ini dia dalam ski, dia ada tutup. So awak picit ni tarik ke bawah, jangan pegang sini, pegang ke sini baru adjust. So kalau nak ketatkan balik, just tarik je. Okay. Thank you so much.